今次你保佢唔住嘅。Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So, sebentar saja lagi Zaf akan pergi tengok cerita, okay? Twilight of the Warriors World In. Okay, tapi aku tak pernah tengok lagi trailer je. So, alang-alang tu aku tengah record video. Jom kita buat satu reaction untuk trailer Twilight of the Warriors World In, sebuah filem Hong Kong, okay? Yang bakal ditayangkan pada 17 Mei 2024 ni. So, jom kita tengok dulu trailer ni. Sorry, minta maaf, mata aku merah. Masih lagi tak recover daripada balik daripada umrah tu. So, jom kita tengok trailer ni. You guys ready? Oh, dia cerita zaman ni eh. 80-an, 90-an. Oh! 多咁多份工，揾咁多錢，想做咩？買身份證。阿 Billy ID， 咪像似啲呢？阿伯阿弟。嗯。加成咁。俾份錢我喂。哦。黑社會係咁噶啦，使唔使禮你啊？我唔係黑社會。哦，你直接擺喺度呢？咁真係。Extremism。Ouch！ 喂，你邊呢 ？Stay 咯。得嚟成差。馬上嘅點解嘅？人幫你送聖樂器喺嗰邊啦。我要九份天光，唔係因為城寨，係因為城寨嘅人。哦，我要趁阿君死。做嘢。哦。今次你保佢唔住嘅。哦。以後城寨啊，就係你哋班後生仔嘅天下啦。哎。Oh shit! Whoa! Wuih! Yang kata ni semua A-list ni, tapi aku kenal semua orang ni. Sengsa bong sao ah? Sangku. Kenapa ni jauh gong? Okay, alright. Okay, aku baru aku ada macam excited sikit nak tengok trailer apa filem ni. Apa ni? Oh, what the fuck? Anyway, oh, it looks like macam dia ni nak dapatkan beli ID. So dia macam nak beli dengan Mamat ni, tapi Mamat ni scam dia, lepas tu dia somehow termasuk ke sebuah town ni yang macam tersembunyi, bukan tersembunyi. Dia macam satu bandar ni yang secluded. Ah, secluded. Tiba bahasa Inggeris tahu. Secluded daripada bandar lain kan. So, kat dalam bandar ni lah dia jumpa dengan okay, fighter-fighter yang lain. Tapi nampak style lah. Nampak dia punya fighting sequence quite good. But, okay. I can't wait. Aku tiba-tiba excited lah nak tengok. Sebab sebelum ni dia orang invite je. Aku macam, cerita apa pula ni kan? Cerita Hong Kong. Macam, aku dah jarang cover cerita Hong Kong kan. Tiba-tiba hari ni macam, oh, alright. Now it gives a good impression. Tapi, nevertheless, aku akan letak expectation yang low supaya aku dapat ni lah, enjoy that movie. But anyway, siapa kat dalam trailer tu? Sebab aku perasan filem ni ada banyak gila A-list punya pelakon dekat Hong Kong kan. Siapa kat dalam trailer ni yang korang kenal dan siapa yang korang tak sama nak tengok dalam cerita Twilight of the Warriors World In ni? Nantikan review. InsyaAllah nanti aku akan review pada filem ni akan, pada tarikh filem ni akan keluar. So yeah, apa pun ni guys tentang trailer Twilight of the Warriors World In ni, kamu boleh tinggalkan komen ke bawah. Jangan lupa like, share dan juga subscribe channel PR Pixels. Dan beri pada Zafra yang datang. Thank you.